tu no. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين صلى الله ربنا على النور أحمد المصطفى. Jadi konten Tommy, review Tommy tentang mistik. Tommy dapat video daripada jemaah-jemaah Tommy share, Chris berdiri, Chris bergerak, barang kebal apa semua, tarik mas, pertukaran. Yang kamu gatal mulut, pergi komplain kat TikTok, apa masalah kamu? Kamu nak tabur perionasi Tommy atau beras? Ha? Jadi Tommy warning lah dengan siapa yang gatal mulut komplain kat TikTok. Pihak TikTok pun Tommy dah sound ni. Ini kali ketiga dia Tommy punya akaun TikTok kena bam ni, kena block ni, Tommy takkan buka akaun. Korang boleh follow Tommy punya YouTube channel Ayah Tommy Official ataupun Facebook Tommy, Tommy Presiden Mistika, Tommy Pengasas Mistika. Ada dua akaun Facebook. Tommy warning ah.